Keberangkatan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ya'aduddin Al-Mustafa Billah Shah ke kampung orang asli Kuala Boh di Cameron Highlands disambut penduduk dengan gembira dan teruja. Ketibaan Seri Paduka Baginda pada pukul 10.45 pagi itu disambut sekitar 600 penduduk yang teruja melihat Baginda memandu sendiri kenderaan utiliti sukan SUV. Keberangkatan Baginda turut disambut Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail, Esko Kerajaan Negeri, Ahli Parlimen Cameron Highlands, Datuk Ramli Mat Nor dan Ketua Polis Negeri, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof. Dalam kunjungan tersebut, Seri Paduka turut meluangkan masa kira-kira sejam ramah mesra bersama penduduk selain mengurniakan sumbangan peribadi Baginda kepada mereka. Seramai 128 keluarga juga menerima sumbangan berupa barangan keperluan harian pada majlis berkenaan.